kawan awak yang tak dapat masuk, ada yang berkongsi gadget, dia boleh tengok kemudian. Okay. Dan bukan awak je tahu, orang lain pun nanti juga yang tengok, ya, lain sekolah lain. Okay. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada anak-anak tahun 6 maju. Okay, kita dah 9.5 minit. Jadi kita mulakan kita punya kelas dengan bacaan umul kitab dan juga bacaan doa belajar. Siapa nak ketua hari ini? Irfan, ya? Boleh? Boleh? Ustaz? Mulakan dengan Al-Fatihah dan baca doa belajar. Okey, sama-sama angkat tangan. Sama tu cikgu ambil kira tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doa belajar. Allahumma aftah alayna hikmataka wa ansur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Sekejap, ya, cikgu nak share link YouTube dekat dalam WhatsApp group. Okey, sambil tu menunggu, kita awak tengok dulu tajuk mikroorganisma, kita baca sekejap, awak ulang kaji sekejap. Kita mungkin buat perbincangan dalam 15 minit atau 10 minit. Okey, ingat nak ingat balik mikroorganisma tu sebelum kita buat kita punya ujian, eh. Okay. Okay. Ada Muhammad Qais, Airil Ryan. Okay, ada lagi tak yang baru masuk? Cikgu tak tengok nampak. Iza, Henry. Okay. Okey, so sekarang kita tengok cikgu share screen sekejap. Share screen. Okey. So nampak slide cikgu? Nampak. Nampak. Okay. Nampak. Dalam masa 10 minit macam tu kita buat perbincangan ringkas lah, eh. Benda ni dah belajar pun. Cuma kita buat ulang kaji sebelum kita buat ujian. Ujian tu 25 soalan. Objektif sahaja. Okay. Objektif sahaja. Okay. So mikro ialah maksudnya apa? Mikro ialah maksudnya apa? Tangan halus dan tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Okay, mikro tu maksudnya dia sangat halus. The tiniest, okay. Sangat-sangat halus seni sehingga tak nampak dengan mata kasar. Organisma pula maksudnya hidupan. Ada kita manusia dikategori sebagai organisma juga. Okay, manusia, haiwan, tumbuhan.
Tetapi mikroorganisma ialah haiwan yang sangat seni, sangat halus. Okey, hidupan yang bukan haiwan, hidupan yang sangat halus. Okey, sebab tu kita panggil mikroorganisma. Okey, ada berapa, siapa ingat? Mikroorganisma ni dikategorikan kepada berapa jenis? Lima. Okey, apa dia Faris kalau awak ingat? Fungus. Fungus. Fungi. Okey, lagi? Virus. Bakteria. Okey. Alga. Dengan protozoa. Okay, you all dah tengok tak video yang cikgu share dekat dalam Padlet tu? Didik TV. Dah tengok tak? Yeah. Ada yang tengok? Okay. So awak kena buat ulang kaji sendiri. Jangan harapkan cikgu dalam kelas. Jadi video yang cikgu share dalam YouTube tu, video yang cikgu share dalam Padlet adalah video yang cikgu dah tengok sendiri. Yang cikgu dah pilih. Kat luar sana banyak video cikgu-cikgu sign buat. Tapi cikgu pilih lah, okay, yang ikut cikgu rasa macam cikgu suka video ni, cikgu nak share kat awak. Awak baca, awak tengok, okay. Sebab cikgu pun tak sempat nak buat semua video, okay. Kadang-kadang cikgu punya video kawan-kawan cikgu. So video yang cikgu dah pilih dalam Padlet tu, bagi cikgu itu yang terbaik untuk awak tengok, okay. So untuk mikroorganisma tu yang Didik TV, tak apa, lepas ni awak boleh klik my link saya kan. Ada minggu-minggu, betul? Okay, awak boleh tengok minggu-minggu yang lepas-lepas tu. Awak punya tugasan-tugasan ataupun kerja-kerja kita yang lepas. Okay, buat pengetahuan awak, cikgu dah ada dah pemenang dia. Tapi oleh kerana sekarang PKPD, okay, oleh kerana PKPD, kat tempat cikgu lah, tak tahu kat tempat awak. Okay, kat tempat cikgu PKPD Ulu Kelang, sebab cikgu duduk dekat Ulu Kelang, UK kan. Jadi tempat cikgu ni bukan ratus dah, ribu. Okay, cikgu kat Selangor, awak kat KL lah. Kami kat Selangor ni dah macam terpisah dah. Okay, dah ribu-ribu raban dah, dah tak kira ratus lah. Okay, dah ribu dah, 4,000 lebih satu hari kan. Okay, so tempat cikgu sendiri ni dekat Bukit Antarabangsa ni pun memang banyak. Hari-hari dengar bunyi ambulans. Okay, ambulans orang ambil pesakit. Okay, so cikgu tengah fikirkan macam mana barang tu ada dekat bilik sain. Okay, cikgu tak boleh pergi ke bilik, cikgu tak boleh pergi ke sekolah. Okay, KPD lagi. So nanti tengok macam mana lah. Doa supaya kelas kita dapat masuk, okay, dapat kembali ke sekolah semula. Okay, ni lima ni, betul lah yang ID cakap tadi kan. Okay, protozoa, alga, ingat terus. Okay, kulat tu sebenarnya fungi lah. Ini slide cikgu yang lama, tak tahu tahun bila cikgu buat. Okay, kulat, dulu panggil kulat, sekarang panggil fungi, sama je. Okay, bahasa Melayu ni kulat, sebut kulat. Bahasa sainsnya fungi. Okay, dan alat yang digunakan untuk melihat mikroorganisma ni apa nama dia? Mikroskop. Okey, stetoskop apa? Kalau stetoskop, tengok bulan. Stetoskop. Yang doktor guna tu. Macam ni. Yang apa? Ya Allah. Ni. Ni stetoskop ni. Okey, nampak? Okey. Macam doktor lah. Macam ni doktor kan. Kan. Oh, ni tersekat. Ini sebab apa ni, anak cikgu punya. Okey. Ni namanya stetoskop. Okey. Stetoskop. Stetoskop untuk mendengar apa? Untuk dengar apa? Okey, untuk mendengar degupan jantung kita. Okey, ni stetoskop. Yang dalam gambar tu mikroskop. Yang nak tengok bulan tu apa nama dia? Kalau kita nak tengok bulan tu apa nama dia? Anak-anak nak maju kalau nak tengok bulan tu apa nama dia? Ni je, cikgu ada anak-anak cikgu punya. Okay, cikgu kena offkan sekejap dia punya background. Bila ada background dia, bukan virtual background. Apa ni? Cikgu kena off background. Ni. Okay.
Ani. Ani namanya apa? Okay. Ani teleskop. Okay. Teleskop. Okay. Teleskop. Ini teleskop dia dalam ni ha. Okay. Ani. Ha, tu kan. Malas cikgu nak buka. Okay. Ini anak cikgu punya. Okay. So, tu teleskop. Yang ini stetoskop. Okay. Stetoskop. Yang dalam gambar tu mikroskop. Okay. Okay. Cikgu on balik kat sini. So, next. Okay. Kita pergi kepada fungi. Okay. Ingat lagi tak awak pegang fungi, yeast? Ingat lagi? Macam mana texture? Macam mana texture yeast itu bila awak pegang? Macam mana texture dia? Dia rasa dia bila awak pegang tu. Macam biji-biji halus. Macam habuk gitu kan? Kalau dia jatuh dekat meja, kalau awak tak tahu, awak sebelum awak belajar, awak tak tahu pun itu yeast contohnya. Okay? Kalau mak awak buat roti ke kan, awak tak tahu apa benda biji yang mak masuk ni. Gula ke? Okay? Selepas awak belajar, awak tahu yang itu yeast. Okay? Fungi ialah mikroorganisma yang paling besar. Yang boleh kita lihat, ada setengahnya kita boleh lihat guna kantar pembesar. Contohnya, mukor. Okay? Yang ada pada roti. Okay? Yang ada pada roti. Bentuk dia macam cendawan gitu. Okay. Bentuk dia macam cendawan. Okay. Seterusnya bakteria. Bakteria bentuknya bulat-bulat. Okay. Tengok tu. Bacillus, Salmonella, Streptococcus dan E. coli. Ni antara yang glamour lah. Empat yang glamour. Dia pun macam manusia. Ada macam ala-ala artis gitu. Okay. Ni artis bakteria ni. Antara yang glamour-glamour. Yang selalu menyebabkan penyakit kat orang. Okey, kat binatang, dekat manusia. Okey, Salmonella, Streptococcus. Tengok bentuk dia, kebanyakannya bulat-bulat dan ada ekor kebanyakannya. Okey, dan menyebabkan dia boleh bergerak lah. Okey. Seterusnya, ni bentuk dia lagi. Virus. Okey, so virus ialah yang paling apa? Yang paling halus dalam mikroorganisma. Kalau yang paling besar tadi ialah fungi. Kalau yang paling halus, paling kecil ialah virus. Dan kita hanya boleh melihat dia di bawah mikroskop elektron. Okey, yang ada di makmal, di hospital. Okey. So, virus HIV menyebabkan penyakit apa? Virus HIV menyebabkan penyakit apa? Bermula dengan bahaya. Apa nama penyakit yang disebabkan virus HIV? Ketamu. Nama harapan kelamin. Apa je lah. Ha? Kelamin cikgu. Bukan. Dia bermula dengan A. HIV. Nak maju. Awak belum bangun tidur ke? Penyakit ni glamour, wak. Tak ada ubat sampai sekarang. Ya, betul Zidan. Zidan kenapa tak boleh cakap? Zidan, awak punya mic rosak ke? Okay, Zidan cakap dekat chat tu. AIDS, betul. Penyakit AIDS. Okay, sampai sekarang tak ada ubat dia. Okay. Penyakit AIDS ni zaman cikgu kecil-kecil lagi. Okay, dah macam dulu pun macam ditakuti penyakit AIDS ni. Okay. Tetapi dia bila kita terkena penyakit virus HIV ni, dia memang tak ada ubat. Tapi dia makan masa yang lama. Kadang-kadang 10 tahun baru orang tu makin teruk. Okey. Kalau macam COVID ni dia cepat kan? Penyakit COVID ni. Tapi AIDS ni dia ambil makan masa lama. Dia makan manusia tu, dia virus tu dia sikit-sikit lama-lama menjadi bukit. Sampai satu masa memang tak ada harapan lah mati. Okay. HIV selalunya kalau orang tu hisap dadah, dia berkongsi jarum suntikan. Okay, virus influenza menyebabkan penyakit apa pula? Selsema. Ni ulang kaji ni. Selsema. Okay, flu lah penyakit selsema. Penyakit selsemanya pun ada macam-macam jenis. Okey, yang glamournya ialah H1N1. Betul? Okey. H1N1. So virus
virus influenza. Okay. Yang terkini sekali ialah virus apa? Menyebabkan penyakit apa? Coronavirus. Pandemik sekarang. Okay. Virus apa? COVID-19 tu ialah nama penyakit. Coronavirus. SARS. SARS. Okay, SARS. Siapa yang jawab tu? Saya, cikgu. Miss Zai. Okay. Betul. Apa nama dia? SARS apa? Nama virus yang menyebabkan penyakit COVID-19 tu. Coronavirus apa? SARS-CoV. Nak sebut pun susah. Okay. Cepat. Cari kat internet sekarang. Google. Apa dia? SARS-CoV-1. Ya, betul. Nama dia ialah apa nama dia tadi? Penyakit COVID ni. Okay, COVID-19. Kan? Okay. So, COVID ni disebabkan oleh COV ni is corona virus. Okay. Okay, ni. COV ni coronavirus. Okay. Yang D ni ialah apa? Disease atau penyakit. Yang 19 ni apa? 2019. Okay, tahun dia dijumpai. Okay. Penyakit yang disebabkan oleh coronavirus yang dijumpai pada tahun 2019. Itu nama penyakit dia, COVID-19. Okey, tetapi dia punya virus tu namanya apa? Okey, namanya apa? SARS-CoV. Cov? Apa? Betul tak ejaan cikgu ni? SARS-CoV. Tu betul. Okay, tengok balik, cikgu pun lupa. Okay, SARS-CoV-2 kalau tak silap cikgu, ni nama virus dia. Okay, nama virus dia panjang. Okay, okay. So COVID tu betul. Awak jangan confuse lah nama penyakit dengan nama virus. Okay. Nama penyakit dengan nama virus. Okey, seterusnya alga. Alga ialah dia ni nak kategorikan sebagai tumbuhan dia ada sifat-sifat tumbuhan kerana alga boleh buat makanan sendiri. Dia ada proses dia boleh membuat proses fotosintesis. Ejaan salah kat situ. Okey, dia boleh buat proses fotosintesis tetapi dia tak boleh nak kata dia tumbuhan sebab dia kecil. Okey, dia kecil. Jadi sebab tu dia diletakkan di bawah mikroorganisma. Contoh yang glamour ni spirulina. Selalu orang buat dalam bentuk pil kan. Okay, makan macam vitamin. Spirogyra dan phytoplankton. Selalu ada dalam air. Okay. Ini contoh alga hijau. Yang ni yang besar lah yang kita boleh nampak. Okay, boleh pegang. Okay. Kerana dia memberi oksigen kepada dunia. Okay, kepada manusia, pada haiwan. Okay. And then yang terakhir ialah protozoa. Boleh dijumpai di dalam air tawar. Apa nama ni? Paramecium, bentuk macam slipper. Okay. Dalam kolam. Kemudian yang lain, amoeba, boleh dijumpai di air laut, air tawar. Okay, kita pergi laju . Okay. Lepas tu kita belajar. Yang ni kita buat kan? Okay. Okay, ni Naim kakak awak ni. Ni zaman kakak awak ni. Okay, ni Serena.
tingkatan 3 yang ni Serena. Okey. Lepas tu mikroorganisma menjalankan proses hidup. Okey, apa dia Irdina? Apakah proses hidup yang dijalankan oleh mikroorganisma? Bernafas. Lagi? Bergerak. Lagi? Bertumbuh. Okey. Mikroorganisma pun macam kita juga. Macam kita juga organisma yang lain. Dia bernafas. Dia benda hidup kan? Dia bernafas. Dia juga bergerak. Okey, tapi cara bergerak tak samalah macam kita. Okey. Dia juga bertumbuh. Tak panggil membiak, bertumbuh. Okey. Itu eksperimen yang kita pernah buat. Okey, bergerak tu bawah mikroskop dan bertumbuh. Okey. Dia semakin banyak macam tu. Okey, lepas tu mikroorganisma juga berguna. Ada yang berguna, ada yang mendatangkan penyakit. Contohnya Wafiq. Apa yang berguna mikroorganisma ni? Berguna dalam bidang apa? Dalam bidang apa Wafiq? Unmute. Unmute. Wafiq, tak dengar tu. Tengok kat slide. Dalam bidang apa pembuatan? Makanan. Okey, contoh makanan yang dihasilkan oleh mikroorganisma. Keju, yogurt, tempe, tapai, roti. Okey, awak makan ke tempe? Tahu tempe? Tapai tahu? Tapai tahu tempe? Okay. Tempe tak tahu kan? Tapi makan tak tahulah eh. Okey. Sedap wak. Sayang aku makan. Okey, ni semua yang disebabkan oleh yeast. Okey. Okey, untuk dalam bidang penghasilan antibiotik dan juga vaksin. Kalau awak dengar sekarang, orang-orang dewasa di Malaysia ni sibuk kena suntik vaksin, termasuk ibu bapa kamu kan? Okey. Ibu bapa kamu tentera, lagilah frontliners, lagilah lagi awal dah dapat vaksin. Okey, kamu belum lagi. Kamu akan sampai masa dia setelah yang dewasa ni semua dah dapat vaksin. Okey. Kalau kita punya vaksin kita banyak di Malaysia, kamu pun akan dapat. Okey. Yang berisiko dulu dia beri. Okey, cikgu pun dah dapat juga virus. Virus dapat virus pula. Cikgu dah dapat vaksin. Nanti 17 hari bulan 7 nanti dos yang kedua. Okey, vaksin Sinovac. Okey. Semua cikgu-cikgu dapat Sinovac. Okey. Okey, antibiotik untuk bakteria. Okey. Vaksin untuk virus. Okey. Dan juga mikroorganisma juga digunakan dalam penguraian bahan organik. Kalau tak ada bakteria apa berlaku? Siapa punya ni? Okey. Kalau tak ada bakteria apa akan berlaku kepada mayat, kepada bangkai, bangkai haiwan, apa berlaku? Tak reput lah. Ya betul Faris, tak reput lah. Okey, tak reput. Mayat tak reput. Bangkai haiwan tak reput. Makan apa makanan, sisa makanan pun tak reput. Jadi apa berlaku? Kalau begitulah situasinya, tak ada bakteria yang mereputkan bahan-bahan ni. Apa berlaku? Kalau daripada zaman Nabi Adam sampai sekarang ni, kita ditimbuni dengan apa? Mayat. Mayat. Okey, betul lah. Mayat sana sini. Kalau daripada zaman Nabi Adam, tak mayat tak reput, kan? Kita rasanya tak boleh hidup ni. Okey, mau mayat tu setinggi bangunan KLCC. Okey? Menimbun, kan? Jadi Allah ciptakan, okey, ada haiwan apa mikroorganisma yang sangat halus yang boleh membantu mereputkan mayat. Okey, bahan organik yang lain dan boleh digunakan semula sebagai baja. Okey, tinja haiwan tu boleh, mayat ada yang tak reput cikgu, yang tak reput tu sebab dia letak bahan pengawet. Okey, dia nak preserve. Contohnya kadang-kadang mayat raja-raja kan, raja Mesir lah, raja dekat China pun ada kan, dia suntik bahan kimia dalam badan. Okey,
dalam badan, atau yang mami yang kat Mesir tu kan, dia ada cara pengawetan, bagi dia, dia tak nak, tak nak apa tu, reputkan mayat tu supaya dia boleh tengok sampai bila-bila. Okay? Jadi dia letak bahan kimia lah supaya bakteria mati, tak boleh nak reput. Okay? Tapi kalau kita yang biasa ni, rakyat biasa, rakyat marhai ni, biar je lah, bagi je lah bakteria tu reput. Dah mati kan boleh hidup pun. Kan? Buat takut orang aja kan? Dah mati tapi mayat ada lagi kan? Nak ke Wafiq? Wafiq? Okay. Tapi memang betul ada. Okay, selalunya mayat-mayat pembesar kan? Kita buka orang Islam tak je lah. Okay, dia nak bagi prism, nak bagi nampak. Okay, ni dia. Okay. Macam mana muka dia kan? Mayat kalau hafal Quran tak reput. Okay. Itu dah lain lah. Itu lain cerita tu Wafiq. Okay. Itu lain cerita. Okay. Awak pernah nampak ke? Okay. Jadi kalau awak rasa tak reput, hafal Quran. Okay. Itu dah lain. Dah lain eh. Okay. Next. Ada juga mikroorganisma yang berbahayalah seperti biasa yang penyakit berjangkit. Awak tengok buku teks awak. Contoh apa? Muka surat. Surat apa? Yang ada gambar penyakit ni. 32. Apa? 32? 32. Nampak. Conjunctivitis, tuberculosis, kurap dan malaria. Okey. Conjunctivitis disebabkan apa, sakit mata, tuberculosis tu batuk yang berpanjangan, okey. Batuk kering, okey. Malaria disebabkan oleh nyamuk. Okey, kurap adalah penyakit di bawah pada kulit. Okey. And then bakteria juga menyebabkan pereputan gigi. Okey, kalau kamu tak gosok gigi sebelum tidur, bakteria sangat aktif. Sebab kamu makan, lepas tu bila kamu tidur, mulut kamu tak bergerak. Okay, air liur pun kurang. Okay, jadi bakteria pun dia buat kerja lah waktu malam. Okay, kamu tak gosok gigi waktu malam, wah dia pun bekerja lah dengan jayanya dalam mulut awak tu. Okay, tak tahulah kalau kita bercakap macam ni kan, okay, kita punya ada air liur keluar kan, jadi air liur tu lah membantu kita apa, makan untuk ni. Tapi bila kita tidur, mulut kita tutup. Tak bercakap ni, tak tahulah awak kalau awak tidur mulut bercakap. Ada yang tidur mulut dia bergerak-gerak lagi bercakap. Okey, mata tutup. Okey. Okey. And then menyebabkan makanan jadi rosak dan keracunan makanan. Okey, selesai. So, untuk kita nak buat kita punya ujian kita ialah cikgu nak awak ambil buku log awak sekarang. Okey, muka surat yang baru, tulis tarikh hari ini, hari Jumaat, tarikh 9 Julai. Okey. Okey, dan kamu boleh contoh kat dalam buku log awak tu. Okey, awak boleh tulis Jumaat kan. Jumaat 9 Julai. Okey. Lepas tu tajuk dia ujian 1 mikro organisma. Okey, then awak buat nombor 1, 2, 3, 4 hinggalah 25. Tak perlu selang. Okey. Buat sekarang.
Okey, dah anak-anak? Belum cikgu. Okey. Sampai 25 je, okey. So cikgu akan share. Okay, soalan per tak satu. Dah, dah. Jadi ni. Okey, mula dengan bismillah. Okey, soalan nombor satu. Awak hanya tulis A, B, C, D je gitu. Tak perlu nak tulis jawapan. Okey? Ha, nombor satu apa macam tu? Sebab nanti cikgu bagi kat Google Form. Awak masukkan ni je. Ryan? Okey. Dah, mula sekarang. Soalan nombor satu. Tenang je tu. Ya? Yeah. Soalan tak payah tulis tu. Tak payah. Kalau awak tulis banyak nak tulis ni 25 soalan. Okay. Jawapan sahaja. Nanti cikgu share kemudian. Dia punya ni. Dah? Dah. Okay, soalan nombor dua. Kalau cikgu laju, awak bagi tahu cikgu. Cikgu stop cikgu, saya nak tengok ni, okey. Dah sudah bagi tahu cakap dah macam tu, okey. Okey. Okay, cikgu naikkan. Tahu tak virus Zika tu apa? Cikgu tengok yang C tu. Tahu tak Zika tu apa? Anak-anak, kusyuknya. Tak. Zika. Pernah dengar tak Zika? Tak pernah. Okay. Cikgu sekejap lah sekejap eh. Zika kan? Okay. Okay. Virus Zika ni, okay, sebabkan oleh nyamuk, dia menyebabkan penyakit dia pada baby. Dia serang pada baby. So baby ni kebanyakannya kepala dia kecil. Okay, muka dia sama je seluruh dunia. Okay, awak nampak tak? Okay, selalu kalau kena dekat ibu mengandung, so anak dia akan jadi macam ni. Nampak tak kepala kecil? Okay? Okay, so tu dia panggil. Sedialah, kesian eh, sebab budak kecil kan. Okay, kebanyakan baby yang diserang oleh Zika macam ni lah. Okay, otak dia akan jadi kecil. Dan muka dia sama je di mana-mana pun. Macam orang Down Syndrome. Okay? Okay. Seterusnya, soalan nombor tiga. Senang kan? Dah? Belum cikgu. Belum. Hari ni Cik Wan tak ada.
mana tak ada. Okey, nombor empat. Soalan tiga, siapa ni terlepas ke? Dah, soalan nombor tiga tu senang. Dah eh, nombor tiga? Dah. Okey, nombor empat. Okey. Nombor empat dah. Okey. Cikgu pergi ke nombor lima. Dah siap Al-Rayyan? Okey. Nombor enam. Okey. Okey. Dah sudah seorang bagi tahu cikgu lah dah cikgu. Okey. Kelas 6 maju ni sangat sunyi. Kalau kelas 6 harapan tuak bising. Okey. Okey, dah? Dah. Okey. Awak pun kena berlatih suara tau. Nanti jangan pergi sekolah suara tak ada sebab tak cakap. Kan? Ha, dah lama tak cakap. Cikgu je yang cakap ni. Okey. Boleh cikgu pergi soalan nombor 8. 8 dan 9 sekalilah terus. 8 dan 9 sekali. Dah cikgu. Okey. Apa pasal tu Afiq? 3-4 tu kenapa? Belum, belum. Okey. Buku tertekan lah. Okey. Cikgu nombor 7 terlepas. 7? Ni 7 ni kejap eh. Ni. Dah. Nombor 7 dah. Okey Wafiq. Sekejap eh. Dah okey. 8-9. Al-Rayyan. Awak okey Al-Rayyan? Tak apa, hari ni last hari Jumaat. Lepas tu boleh rehat. Yeay, last day kan? Okay.
Penat ke PDPR ni, Wak? Tak penat? Yelah, sehari belajar 2 jam je kan online kan? Ha, yang lain offline. Tapi internet. Internet, yelah betul lah, Wak. Nak buat macam mana, cikgu pun sama ni, ha. Cikgu, rumah cikgu ni sebelah ni bukit. Okay. Jadi dia apa, line tu, ha, kalau pagi okey jugalah. Okey dah, soalan nombor 10. Ha, ini, ha, ingat cara kita kat sekolah, kita buat eksperimen yeast dengan belon tu kan? Ha, macam mana? Ingat balik dia punya step dia. Okey dah anak-anak? Dah. Okey, soalan nombor 11. Okey dah. Nombor 12. Okey, soalan 13. Dah, cikgu. Okey. Cikgu, ulang balik soalan 12 hari tak dapat lah. 12? Ha, ni 12. Cikgu, nombor 13 tak dapat. Sekejap. Dah, yang siapa yang tak dapat nombor 12 tadi? Dah. Okey, ni nombor 13. Yang best dari PDPR ni awak, awak boleh belajar sambil makan. Okey. Oh, cikgu ada popcorn kat sini. Okey. 14. Ni atas tu Alvin, bawah Salina, sama je. Okey. Tersilap typing error.
Okey, nombor 15. 15 ni Wak, dia bersambung. So, dia akan naik kita sikit lah. Itu soalan nombor 15 tu. Kalau tengok soalan ni, makanan yang P tu paling lama bertahan 12 hari baru rosak. Yang paling cepat ialah makanan Q, 2 hari dah rosak. So apa kesimpulan? Okey anak-anak, okey. Dah jawab. Boleh cikgu naik scroll naik ke atas. 6M. Dah. Dah. Okey, 16. Okey. 16 lepas tu 17. Dah? Okey, cikgu naikkan ke atas. Banyak dekat buku 10. 18. Saya rasa sekejap. Soalan ni ke yang salah? Cikgu, soalan ni yang salah awak. Soalan 18 ni abaikan. Tak payah jawab. 18. Tu cikgu lupa soalan mana yang hari tu dengan 6 harapan. Soalan 18 ni tak payah jawab. Okey? Terus 19. Okey. 19. Seterusnya 20 dengan 21. Aku 19 tadi tak dapat lagi. Okay. Tak apa, jawab 20 21 dulu.
Okey, cikgu naik balik semula soalan 19 tadi. Dah, 19 eh? Yang tak dapat jawab tadi. Cikgu naikkan semula soalan 20-21. Lagi 3 soalan ni. Dah, 20-21 okey? Dah. Okey. Okey. Okay. Cikgu tak 21. Cikgu 21. Nanti kejap, dah terlepas. Buat dulu 22. Minggu depan kita belajar gerhana eh. Okey, nombor 21 tadi. Faris, nombor 21 ni Faris. Cik dah, cikgu. Okey. 22 dah sudah. 23, 24, 25. Selesai, lepas tu nak masuk jawapan. Soalan nombor 18. Okey, sekiranya awak dah selesai menjawab sampai muka sampai nombor 25, awak boleh pergi dekat chat. Okey, cikgu dah sharekan link Google Form untuk awak typekan jawapan awak. Okey. Jawapan yang awak tadi tu masukkan dalam Google Form. Cikgu 22 apa tadi cikgu? 22. Okey Miza. Okey. Okey, 23, 24, 25. Okey, dah boleh mengisi jawapan dalam
Google form yang cikgu dah share dalam chat. Okay. Oh, dah submit. Dah submit. Okey, jap. Cikgu tengok. Cikgu stop share dulu ni. Cikgu share screen di sini. Dah submit eh, jap. Lajunya dah 5 orang dah. Create. Okay, tu you all punya markah. Per 24. Tadi satu tu ni kan. Okay, mari kita tengok. Ibu. Yep. Dan soalan 18 tu nak tulis apa? Tak payah jawab. Tak, awak tak. Dia bonus ya. Awak tak mana-mana. Tapi tak ada markah pun kat jawapan tu. Kat soalan tu. Okay, Ariel Ryan. 20 salah 4. Tanya. Ariel. 16, Adam 17. Okay, jugalah you all ni belas-belas. Okay. Chaston 21. Good. 3 salah. So far, Chaston paling tinggi and Kasrina. Kita tengok yang lain. Okay. Afif. Afif 10, Afif. Okay. Good try. So ni markah awak lah. Okay. Kasrina dan Emmanuel buat masa ni lah salah 3. Yang lain tu Tania juga. Okay. Tak adalah susah sangat kan. As long as you tak sampai nombor sah, okay lah ni. Sebaiknya betul semua kan? Okay. Okay. So tu markah kamu lah. Irfan 23. Tahniah. Satu je salah. Soalan apa yang salah tu? Irfan. Zidan. Bagus. Okay. Alhamdulillah. Okay. So you boleh tengoklah tu dekat slide eh. Awak punya markah masing-masing. So nanti cikgu akan buat lagi. Tapi minggu depan kita tak ada ujian. Minggu depan cikgu nak ajar gerhana. Okay. Gerhana bulan dan matahari. Habis satu, habis tajuk tu kita buat lagi ujian kedua. Okay. Tajuk lain pula. Okay. Jap. Tengok ambil gambar tadi. Okay. Faris 18. Miza 18. Banyak ni salah, Kak. Banyak terlepas, cikgu. Terlepas? Cikgu. Tak apa. Okay, lepas ni cikgu akan share lah soalan ni dekat Padlet eh. So, kalau kamu nak jawab lagi sekali, boleh. Cikgu akan share dia punya Google Form. Okay.
kalau kamu nak jawab lagi, kamu nak apa perbaiki, kamu tengok balik kesalahan awak dan nak perbaiki semula, cikgu, Google Form ni you boleh hantar lagi sekali. Okay, sekali je lagi. Jangan sampai 10 kali awak hantar. Okay? Sekali je boleh. Okay? Lepas tu, cikgu share soalan ni dalam Padlet juga. Kalau ada apa tu printer, kamu nak print boleh. Tak ada pun tak jadi masalah. Okay? Again. Okay? Mana yang memudahkan kamu? Okay, tahniah. Ramai yang menjawab. Okay, cikgu pun tak tahu berapa kehadiran hari ni. So, okay anak-anak, semua dah jawab eh? Okay? Okay, cikgu akan update nanti. Ni dalam Padlet. Dan nanti kamu boleh tengok lah. So, cikgu buka benda ni sehinggalah sampai pukul 6 petang. Okay? Kalau kamu nak perbaikilah, kalau kamu rasa okay cikgu, markah saya rasa okay lah tu. Dah 23 pun 24 okay lah. Okay? So saya, awak boleh je. Markah ni saya ambil. Okay? Ni markah ujian, bukan markah periksaan. Don't worry about that. Okay? Tapi dia membantulah ni markah PBD awak. Okay? Jadi supaya kamu adalah sedikit semangat untuk belajar. Kalau tak ada, asyik dengar je kan? Tak best juga. Kena ada sedikit pentaksiran supaya cikgu boleh tahu kat mana kamu ni. Ini baru bab satu tau. Okay? Mungkin ujian kedua ketiga cikgu combine dua tajuk. Okay? Dua tajuk terus. Daya, kelajuan, tajuk sama macam tu. Okay? Jadi mungkin banyak lagi. Okay, so anak-anak, itu tahniah kepada Irfan, Zidan, Auni yang dapat 20 ke atas ni. Najah, Hasrina, Airil, Wafiq, Emmanuel dan juga Airil Ryan. Okay, yang lain tu usaha lagi. Try untuk dapat ni. Nanti cikgu, setiap tu cikgu masuk tau. Ujian satu berapa orang, berapa dapat markah awak. Okay, untuk rekod dan saya. Okay, so cikgu stop share kat sini. Alhamdulillah, kita dah berjaya buat ujian satu. Okay, kita nak stop lagi satu minit. Awak on video untuk cikgu ambil gambar akhir kelas. Okay. Anak saya ada kelas ni, dah terlambat 10 minit. So, minggu depan awak, kita punya kelas mula pukul 10 eh. Maksudnya kalau mula pukul 10, awak kena masuk 10 minit awal. Cikgu akan lebih awal pada ni. Okay, sebab anak saya dia mula pukul 9. Okay, sebab anak saya punya kelas pukul 10. Ni dah terlambat 10 minit ni. Okay, so on video. Ready. Dah panjang dah rambut masing-masing eh. Tu Faris rambut dah panjang. Adik dah tumbuh misai ke? Nanti cikgu jumpa awak bulan 8 dah. Lain dah muka. Semalam budak dah jadi 5 maju, adik dah tumbuh misai. Irfan. Cikgu tengok dah ada misai dah Irfan. Kalau awak kenal lah 5 maju. Okay. 1, 2, senyum. 1, 2, 3. Okay. Ini kumpulan satu. Dia ada 2 page. Okay. One more. Satu lagi kumpulan. 1, 2, 3. Okay. Saya guna nampak Soraya. Okay. Okay, so kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Tengok nanti my link cikgu tu, cikgu dah masukkan juga untuk minggu depan punya, minggu 22. Okay, so kita jumpa lagi pada minggu hadapan. So stay safe, jaga diri. Bye, assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Okay, amboi Adam. Sekejap, cikgu nak tengok Adam punya ni. Adam. Ustaz Adam, tanya. Okey. Terima kasih. Okey, bye. Thank you. Bye. Bye. Bye-bye.